SS, alright, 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 alright. Okay, so untuk korang yang nian yang main dekat kita punya server Wonderland, saya boleh sudahi. Okay, so kita ada kita punya specific mod kita. Okay, so korang boleh dapatkan mod tu dekat kita punya server Discord, which is ni lah. So korang pergi dekat server Discord tu, korang pergi buka miscellaneous link ni. Okay, korang pergi buka miscellaneous link ni, korang pergi scroll dekat bahagian atas ni. Okay, kat scroll ni lah. Ini dua ni personally tak perlu pun, tapi just download je lah. Lepas tu kalau aku tak silap, aku ada bagi link yang ni. Okay, download yang ni. Okay, yang ni aku akan bagi dekat apa tu video punya description untuk korang download. Lepas tu bila korang buka yang ni, okay, tunggu jap. Okay, dia akan keluar ni lah. Tapi korang download je. Download tu dia akan kira, dia akan kita download. Download anyway. Dia agak besar sikit, tapi download sahaja. Tak perlu risau apa-apa, tak ada virus pun. Sebab setiap tu file tu dia dah kira dah ditapiskan lah. Okay, so korang download kejap. Alright, dah download. Okay, so nanti korang pergi kat korang punya file explorer korang. Okay, so download. Nampak ini ni, file 72.mod ni. Okay, korang cut dia. Korang cut dia. Korang pergi dekat korang punya yang Steam 72. Korang right click, korang pergi dekat manage, browse local files. Dia akan buka lah file dia. Okay, sini lah. Ini lah file kita. So kat sini korang pergi kat mod. Siapa yang tak ada tu, korang boleh create new je lah. Create new folder. Lepas tu rename tu sebagai mods. Ada S lah, M-O-D-S. Create new. Okay, Android sini lah. Okay, sebiji sama. Lepas tu korang dah tu, korang just install kat ni, korang taruh lah. So macam tu kita taruh kat ni lah. Okay, itu. So nanti bila lepas dah tu, kau just semua sekali ni, kau just right click, extract here lah. So dia akan keluar macam ni lah, semua sekali ni. Alright. Okay, tapi basically dia akan ada keluar ni tau, yang Tiger Jeep mods dengan ni, tiga ni korang buang, jangan pakai. Okay, korang buang, tinggalkan yang lain je, biar je yang lain ni, yang 1, 2, 3 korang buang. Tiger Jeep mods dengan military APC mods. Okay, korang buang. Lepas korang dah buang tu, korang download tiga yang ni, yang main ni. Korang boleh dapat ni daripada dekat, sama juga dekat Discord link, dekat miscellaneous lah kat sini. Aku ada taruh yang baru lah. Okay, so lepas tu, lepas korang dah download tiga-tiga ni, okay, sekarang ni kita akan pergi balik semula dekat tempat mods kita. Yang ni biar je, tak apa, korang jangan risau, dia takkan aktif pun. So yang ni korang semua buka extract here. Bila extract here tu, dia akan paste semua kat dalam ni. Okay, so tapi kita tak nak yang file ni. So korang masuk, setiap file ni dia ada ni. So pastikan masa korang masuk tu, dia ada mod info .sml ni lah. Okay, sebelum ni kita, okay, kita yang ni lah. Okay, pastikan dia ada mod info ni. So maksudnya bila ada, setiap ada mod info ni, maksudnya kau betul lah folder yang betul. Kau bukan yang kat sini, atau bukan yang terdalam lagi lah. Betul, okay. So basically bila korang dah check setiap tu ni ada modinfo.sml ni, okay, korang copy semua sekali ni. Korang cut ke, boleh copy pun boleh copy. Macam aku akan copy lah, kira yang selamat kan. So copy kat luar ni, copy dekat keluar ni lah. 1, 2, 3, 4, 5, 6 6 mod ni. Okay, lepas korang install yang tu, yang mod jeep ni kalau buang, Dengan ada, biar je. Sama juga dengan APC ni, sama juga. Sampai ke sini macam biasa, copy boleh, cut boleh, mana-mana ikut kau punya keselesaan kau lah. Tu paste kat sini. Okay,
yang ni dia akan muncul file-file tu. Ya, sebab ada file yang sama. Okay, tapi tak apa, biar aje. Kau replace je. Okay, sama sini. Okay, inilah untuk APC, military APC. So ini kau delete. Sama juga dengan Apache. Sama semua. Kau copy. Kau buka kad, tak kisah mana-mana. Ikut keselesaan. Sama juga replace files. Done. Ini kau boleh buang. So, siap. Yang file-file 4 ni kau biar je, tak ada masalah. So lepas ni kau dah ni, kau dah buka semua ni, kau dah boleh main lah. Tapi lagi satu kau kena ingat, dekat sini, okay, dia dekat dalam server yang kau baru install tadi, dia ada nama dia SMX Hoodmaster. Yang ni korang buka daripada ni, kau tarik dua-dua ni keluar. Maksudnya kalau ini boleh tarik keluar, boleh kita tarik macam ni kan. Okay, dan ni kan SMS Hoodmaster ni, kau kan bila kau buka file zip ni, dia akan keluar macam ni, SMS Hoodmaster. Tapi ini dia dalam dia file, dalam file tau, dalam file lagi. So apa yang kau perlu buat adalah kau buka ni, kau ambil dua ni, kau copy ataupun cut, tak kisah mana-mana, copy sebalik semula. Tapi yang aku dah ada, so aku just replace lah. So kau keluar kat sini lah, hood dengan hood CP. Okay, dua ni baru bila kau main dekat dalam server, dia tak keluar error lah. Atau yang ni pula kau boleh buang, tak ada masalah. So pastikan kau ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 apa tu namanya, 10 mod untuk UI sahaja. Okay, kalau tak ada 10 tu, kira akan ada kemungkinan untuk jadi masalah lah kat situ. Alright, itu sahaja. Kita boleh main.